Meh maki aku ni mana? Meh. Oh, mega? Mega ada ni, desi panar dia nak. Hari. Munat dua puluh gawat tiennah bidsui. Ewak di kemana pernah ni tu kotak. Kau pada mega lagi mana? Ini gram siap, full siap. Gram siap. मैं मेवा किया था मैं नो नो किया ग्राम सिया हाथ नहीं सिपा सिया हाथ ना किरला देने